Ikran Bocol, Maroldit, Marol Garang, Yenapen, Chibane, Biagetu, Boke Yenito, Maroldit, Kiran, Chi, Kaika, America, a Chi Chol, a Chi Ting, Medani, Ketu, Gagupio Mir, Gagul, Maroldit, a Teoku Mir, Gabula Bor, Kabula, and Nejam, and Kene. So in Echinador, into Lord Bar, in Maroldit. Maroldit, Kooch, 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 Kooch,
irsi balila aluom. Apa mula ya? Kira tu. Mansom alami tu yang aluom, ekli cawu kelaya asal. Malu joro, damu bu. Bunga apa yang, dua cuma buah mali apa cialong apa yang kadi, kuthui kadi, kubau kadi, kuyana kau jalan kau kue, kau kau kedua awal ke, awal mali yang uye kau jaga biaya terima apa itu kuliah jaga, yang kau kira lagi, kau awal mali apa yang, kau jalan awal mali, kau yang uye aku mai, kau mai, kau ayuti. Ujiu kwan, jumlahnya lantau ya kau tu, betul kau diri. Kebun macam ni aje, ayah kau dia ayah niu, ayah kacau lor nak kau, aduh mama ni kau birship, ye tu ni nak lela tu. Abu faham benben niu, ye ni kau ni, ye ni kau ni, kau, kau jualan mandi, betul nama jualan, ujian, acar ni ada ujian. Wah, bintang na tele.
I'm going to be a woman.